Okay. Oh. Nampak kat sana. Pasti. Woohoo! Lagi weh. Terdetik sangat. Turun lah. Okey. Ini laju. Yang kena buktikan aileron. Medan. Cara itu kan. Dia pergerakan di pantas. Landing lah. Landing gear kata problem. Problem. Tapi kena landing juga. Wow. Wow. Gila ni. Okey, landing. Slow and steady. Oi. Allah.